nak datang kelas hari ini kita akan teruskan dengan modul 5 perakanan untuk syarikat perhat menurut share di sini. 5.1 sudah siap, kita akan tengok yang last ini. Okay. Kita telah habiskan catatan ledger. Kemudian dari ledger ini kamu kena pindahkan ke penyata kejualan kewangan. Okey. Ini adalah perpuluhan perpuluhan uh, ikuti pemilik syarikat berhad menurut share di sini Ikuti pemilik okey. Dekat PKK kamu ikuti pemilik itu mesti tunjukkan modal ditebikan dan telah dibayar penuh di sini. Okey. Apabila kamu buat PKK, okey, cikgu buat T ya. Format T ikuti pemilik di sebelah kanan dan modal ditebikan dan berbayar penuh tulis tajuk itu aa, bukan lagi aa, modal tambah untung bersih tolak ambilan bukan seperti milik gantung ini syarikat syarikat jadi kamu kena tulis ikuti pemilik sebanyak ini aa, seperti ini okey berapa unit mengikut soalan ya berapa unit 8% itu adalah percentage, dividend percentage dia, share keutamaan. Nah, uh, harga itu sebanyak berapa modal dan berapa unit share biasa, berapa modal dia. Okay, kemudian kamu boleh buat jumlah di sini, di bawah sini. Jumlah dia. Okay, ini adalah format PKK ha, untuk syarikat. Okay, 5.4 adalah dividen tunai di sini. Okay, kita tahu kan, tunai maksudnya kamu terima, duit kan, dividen. Apa itu dividen di sini? Kita akan tengok. Dividen tunai. Okay. Dividen adalah sama-sama seperti ganjaran. It's like reward for you. Apabila kamu membeli modal syarikat itu, kamu adalah pemegang share. Apabila kamu beli share itu, maksudnya kamu telah melabur dalam syarikat itu. Kenapa kamu mah melabur dalam syarikat itu? Kerana apabila kamu melabur dalam syarikat itu, kamu boleh dapatkan dividen. Pada setiap akhir tempoh perakanan. Biasanya lepas satu tahun kamu akan dapat sedikit, sedikit dividen. Okay, setiap tahun. Dia akan diberi setiap tahun. Itu adalah keuntungan. Dividen adalah keuntungan yang diagih kepada semua pemegang share dalam dua kaedah. Ha? Satu adalah ikut peratus. Dia akan bagi kamu percentage. Berapa persen dividend ataupun yang lebih tidak common, yang tidak common, common, sen se-share. Dia akan beritahu, okey, satu share yang kamu beli itu kamu akan dapat 50 sen seperti itu. Jadi, ada dua jenis dividen yang cikgu mem memperkenalkan. Dividen interim dan dividen akhir. Kita tengok dividen akhir dulu. Dividen akhir, kita faham maksud akhir pada akhir tempo. Maksudnya pada akhir tempo biasanya satu tahun, kamu akan dapat dividen. Okey, sini. Dividen selepas keuntungan sebenar diketahui. Maksudnya lepas satu tahun kamu dapat untung bersih syarikat itu, baru kamu dapat dividen akhir. Tetapi untuk dividen interim tak sampai satu tahun tak payah tahu um, di, um, keuntungan syarikat itu. Syarikat itu sangat bermurah dia bagi dividen dahulu. Dividen sebelum keuntungan sebenar diketahui. Okay, biasanya syarikat-syarikat yang besar dan uh, performance dia sangat baik, mungkin dia akan bagi dividen interim kepada pemegang share dia. Kenapa dia bagi dividen interim supaya lebih banyak orang akan beli share dia. Okay, ini adalah semacam timeline time untuk dividen itu. Okay, kalau kamu start perakaunan uh, 1 Januari, lepas 1 tahun tu 31 Disember. Ini satu tahun kan setahun. Jadi dalam setahun itu kalau dividen diberi kepada pemegang share, kita panggil dia dividen interim. Tetapi, tetapi kalau lepas 31 Disember keuntungan untung bersih syarikat itu telah pun diketahui, kita akan bagi dividen akhir. Okay. Ini, ini adalah definisi dia. Ini adalah formula dia. Ha? Formula untuk mengira dividen. Macam mana kamu kira dividen? Okey, dividen share keutamaan tidak sama dengan dividen share biasa. Dia punya um, pengiraan. Ha? Okey. Okay, Ini adalah equal sign. Dividend share keutamaan. Priority share. Ha? Masa ingat modal diterbitkan dan berbayar penuh unit yang digunakan adalah RM di sini. Okey, berapa modal yang kamu dapat daripada penjualan share itu darab dengan peratus dividen yang telah ditetapkan. Ha? Biasanya dalam depan share keutama ada berapa persen, 6 persen, 8 persen, 10 persen kan? Ah, ha, itu adalah percentage untuk dividen. Dan yang penting adalah kamu mesti kira tempo dia. Sebab percentage ini adalah untuk satu tahun. Jadi, kalau tak sampai satu tahun, kamu kena kira tempo dia. Kalau dia bagi kamu dividend entry enam bulan selepas um, tempoh tempo perakaunan, kamu kena darab dengan enam over dua belas bulan. Macam tu. Okay. Manakala, dividend share biasa tidak sama. Ha? Huh? Equal tu sama dengan modal, diterbit dan berbayar benar, share. Okay, ini adalah typing mistake here, share biasa ini adalah share biasa di Malaysia darab dengan peratus dividen yang diistiharkan. Okey, pada akhir tempoh itu dia akan bagi tahu oh, tahun ini performance dia tidak bagus sangat. Jadi dividen yang diberi kepada share biasa adalah sebanyak 2% saja. Okey, mm -hmm. itu contoh-contoh saja. Okey, ataupun nah, ada satu formula lagi. Ini bilangan unit. Ini bukan RM. Eh? Kamu terus ambil unit yang telah dijual. Darab dengan. Okay, dia akan bagi tahu kamu satu dividen itu berapa sen. 50 sen. Ataupun dia akan bagi tahu 30 sen satu unit itu. Jadi kamu terus ambil berapa unit yang, yang telah dijual. Darab dengan 30 sen. Kamu akan dapat dividen share biasa di sini. Mari kita tengok soalan. Ha? Contoh satu di sini, mengira dividend in three. Okay, syarikat Bong Berhad ialah sebuah syarikat menjalankan perniagaan hartanah. Pada 16 Januari, kita kena tengok tarik dia juga. Ha? Huh? Tarik juga penting. 16 Januari syarikat telah menepikan, okay, kita tengok dia punya informasi, 2, 2 juta unit 6% share keutamaan pada harga RM1 se-share dan 3 juta unit. Share biasa pada harga 50 sen se-share kepada orang awam di sini. Dan semua share ini telah pun dibeli oleh orang awam. Pada tarikh tutup dia 31 Januari. Maksudnya apabila kamu nak kira dividen, kamu mesti start kira selepas tarikh tutup dia. Maksudnya kamu kena kira starting from February, bulan February dia. Dividen. Okay pada 31 Julai tak sampai setahun pun dia kata 31 Julai syarikat akan membayar dividen interim kepada pemegang share dia mungkin syarikat itu dapat keuntungan yang sangat bagus ha jadi dia akan bagi tahu 6% share utama memang 6% tengok di sini dia telah bagi tahu share guna adalah 6% dividen dia bagi tempoh 6 bulan pertama dan share biasa pada kadar 3% sahaja. Kita akan kira dividend interim di sini. So, how do you calculate according to our formula then? Kita um, untuk kira dividend interim share keutamaan, kita akan darab dulu berapa modal yang telah diterima. Kita akan ambil 2 juta unit. Satu unit itu 1 ringgit kan? Okay, you times these two together first. Maksudnya modal untuk share kuota adalah 2 juta ringgit. Dan dia kata dividen dia adalah 6%. Okay. Take note ya, 6% ini adalah untuk 1 tahun. 6% ini adalah dividen untuk 1 tahun. So, tetapi sekarang tidak sampai 1 tahun juga. Kamu kena kira berapa bulan. Kamu mesti kira bermula dengan Januari ke atau Februari di sini sebab tarikh tutup permohonan 31 Januari. Maksudnya kamu mesti mula kira bermula dengan paper di sini. Okey, jadi dividen 6% share keutamaan darab 2 juta unit darab 1 ringgit darab 6% darab lagi 6 over 12. Dividen untuk share keutamaan adalah 60 ribu saja. Jadi Kenapa enam? Sebab February sampai Julai. Ini adalah 31 Julai. So, when you count February to Julai, enam bulan sahaja. Kemudian untuk share biasa ya, tidak payah kira berapa bulan. Okay, ingat ya, apa kadar yang dia bagi itu kamu terus darab sahaja. Okay, dividend share biasa di sini, 3 juta unit darab dengan satu share itu 50 sen. Maksudnya modal yang kamu dapat itu adalah 1 juta 200 huh? Darab dengan 3%. Okay, dividen share biasa RM45,000. Akan diberi kepada semua pemegang share. It depends on how much share you buy. buy huh? okay, contoh 2. Sekarang kita akan kira dividen akhir di sini. Berdasarkan contoh 1. Okay, pada 31 Disember ini, lembaga pengarah telah mengusah pembayaran dividen akhir kepada 6% syek keutamaan dividen akhir pada kadar 5% kepada pemegang share biasa. Okay? Jadi kamu boleh perasan di sini ya. Dividen untuk share keutamaan tidak akan bagi kamu lagi berapa persen dia. Kamu kena kira mengikut bulan. Kita akan tengok dividen akhir dia macam mana. Okey, untuk dia ya, dividen akhir 6% share keutamaan. Mesti ingat, percentage ini mesti tulis sama. 6% share keutamaan. Just now, adalah ini ha Dua juta unit darab dengan satu ringgit. Darab lagi dengan enam persen. Right? Dan darab lagi dengan berapa bulan. Okay, kenapa tadi kita darab enam over dua kan? Kenapa sekarang ini bukan darab the left over enam bulan? Sebab kita kena perhatikan bulan itu. Okay. Jadi bulan ini adalah starting from August sampai December saja. Okay. Sebab kita telah bayar um, dividend interim sehingga Julai kan, jadi kita kena kira August sampai Disember hanya 5 bulan di sini. Jadi ini RM50,000 adalah dividend akhir kepada pemegang share keutamaan. Kemudian dividend akhir share biasa, rm Juta lima ratus ribu darab terus dengan Okay, ada typing mistake ha sini. Typing mistake, sorry ya. Rasanya ini adalah 3%. Kalau jawapan. Okay, ada typing mistake di sini ya. Maksudnya ini. Oops. Ini. Ini bukan 3%. Typing mistake. Ini adalah 5%. Darab dengan 55% here. Jadi um, jumlah dividen akhir share biasa adalah 75,000. Kemudian contoh lain mengira dividend share untuk beberapa tahun di sini. Okey, kita tengok contoh tiga. Semua ini adalah dari buku teks kamu ha. 2 Januari, modal share syarikat Xiao adalah seperti berikut. Modal diterbitkan dan berbayar penuh 2 juta unit 10% share kotama. Jadi ini dividend yang sangat tinggi 10%. Dan uh, uh, dia telah jual dan dia ada modal sebanyak 2 juta di sini dan 3 juta unit share biasa dia tidak bagi tahu satu unit itu berapa ringgit ha, tetapi dari sini kita tahu memang satu ringgit untuk share keuntungan share biasa juga satu ringgit di sini jadi keuntungan syarikat bagi lima tahun adalah seperti berikut maksudnya dalam lima tahun ini ini adalah keuntungan dia setiap tahun 2017 itu tak ada keuntungan langsung Okay, anda kan semua keuntungan dibagi sebagai dividen. Jadi keuntungan ini akan diberi balik kepada pemegang share dia sebagai dividen. Anda perlu kira pembayaran setiap tahun di sini ya. Jadi kita kena kira. Jadi satu tahun itu share keuntungan akan dapat berapa dividen. Okay, kita akan ambil ini modal dia untuk share keuntungan. For one year is 10% kan? Kita akan darab dengan 10%. Okay. Maksudnya setiap tahun Share keutama akan dapat RM200,000 dividen setiap tahun. Dan dividen share biasa tidak diberi percentage di sini. Ha? Tidak diberi peratus. Kenapa? Sebab share keutama akan diberi keut keutamaan dulu untuk terima dividen dia. Okay, mengikut keuntungan di sini. Okay. Kamu ingat ini dulu. Ha? Kita akan tengok slide seterusnya. Ini jawapan dia untuk sebab 5 tahun ini, ini adalah keuntungan dia. Cikgu telah salin lagi. Okay, kita tahu dividend share keutamaan adalah RM200,000 setiap tahun. Okay, kita akan tengok tahun pertama dulu. Share keutamaan akan dapat RM200,000. Jadi yang baki itu, kita RM260,000 tolak dengan ini. Yang pagi itu enam puluh ribu bagi kepada share biasa. Jadi ini kurang lah. Tahun itu share biasa dapat kurang di sini. Kita tengok dua ribu lima belas. Oh ini syarikat dapat keuntungan yang besar lapan ratus ribu. Jadi walaupun dapat untung yang besar, share keutamaan hanya dapat dua ratus saja. Ini adalah tetap dividen tetap setiap tahun. Yang pagi itu, eh, eight hundred thousand tolak two hundred thousand yang baki enam ratus ribu bagi kepada share biasa di sini. Kita tengok lagi tahun seterusnya. keuntungan pada tahun ketiga ini lebih kecil sedikit. Jadi hanya boleh bagilah kepada share keutamaan. Ya, dividen share biasa tidak dapat apa-apa dividen pada tahun itu. Ya, hal ini kemungkinan berlaku ha? ya, Ha, hal seperti ini juga kemungkinan berlaku. 2017 itu keuntungan dia adalah kosong. Maksudnya dividen tidak akan diterima oleh ketua-tua dia. Tetapi, masih ingat, cikgu ada bagi tahu share keutamaan ada apa? Share keutamaan ada uh, bersifat kumulatif. Kumulatif. Huh? Apa maksud kumulatif di sini? Maksudnya, setiap tahun memang tetap dia kena dapat ini. Kalau tahun ini tidak ada keuntungan, dia tak dapat. Maksudnya tahun seterusnya perlu dipulangkan balik kepada syek keutamaan. Cumulative. Accumulate. Okay. Jadi ya tahun terakhir ini RM430,000. RM200,000 akan diberi kepada syek keutamaan. Dan RM200,000 ini dari mana? Dari tahun sebelum itu yang dia belum dapat lagi, tahun seterusnya dia akan dapat. Ini adalah sifat dia kumulatif, share keutamaan. Tahun itu kamu ada 400, 400 ribu di sini. Yang bagi 30 ribu bagi kepada share biasa. Okay, contoh yang terakhir di sini ya, buku teks. Bukan surat 187, soalan 6. Pepatai impiana sebuah peniaga yang menawarkan khidmat nasihat berkaitan hiasan dalaman kediaman. Modal syarikat adalah seperti berikut. Okay, modal diterbitkan dan dibayar penuh. Huh? So, ada 300,000 unit dan modal dia adalah 600 ribu. 600000 Maksudnya satu share itu um, rm 2 ringgit. Huh? Ini 800 unit share biasa modal dia 800 ribu ringgit. Maksudnya satu unit share biasa satu ringgit di sini. Ya, keuntungan untuk beberapa tahun juga diberi di sini. Kira dividen akhir yang diterima oleh pemegang 6% share golongan dan pemegang share biasa bagi tahun 2014 sampai 2017. B, tunjukkan bahagian ikuti pemilik. Okey, nanti kamu kena tunjukkan ikuti pemilik. Dan terangkan kesan dividen tertunggak kepada pemegang share kotaman dan pemegang share biasa. Kita akan buat tiga. Ketiga-tiga soalan ni. Okey, kita kena kira ya. Dividen untuk share kotaman ambil RM600,000 darab dengan 6%. dapat RM36,000 setiap tahun. Ini memang tetap. Jadi kita tengok ada duit tak untuk diberi kepada share kotaman dulu. Okey, okay. ini telah disalin daripada soalan So, dividen share keutamaan memang tetap dapat RM36,000. Yang baki itu RM4,000 bagi kepada share biasa di sini. Okay. Kalau hanya ada RM32,000, ha, nah, macam mana? Kamu memang kena bagi semua keuntungan kepada share keutamaan. Tetapi kamu masih hutang lagi kan? Ada 4 ribu belum diberi kepada share kau maksudnya di tahun seterusnya kalau ada lebih kamu kena bagi balik jadi dividen share biasa kosong di sini so tahun seterusnya empat puluh lapan ratus empat puluh empat puluh lapan ribu di sini kamu bagi berapa kamu mesti bagi tiga puluh enam ribu tambah dengan empat ribu di sini ya ini betul Nah, yang bagi bagi kepada SB. Last hari uh, tahun terakhir enam puluh ribu. Jadi kemakan bagi enam tiga puluh enam ribu dan dua puluh empat ribu bagi dia diberi kepada share biasa di sini. Okay. Jadi, macam mana kamu buat penyata kedudukan kewangan ha? Format dia mesti ingat ha. Uh, tajuk, ta, tajuk um, nama syarikat dan tajuk apa yang kamu buat PKK pada 31 Disember. Jadi di sebelah kanan di sini equity pemilik dan kamu mesti tulis. Nah, ini adalah butiran yang kamu mesti tulis. 300,000 unit 6% share guna. Ini adalah amount yang dibayar penuh 600,000 dan juga 800,000 unit share biasa. Ini adalah modal dia. Kamu boleh jumlahkan sekali. Ini adalah modal, jumlah modal untuk syarikat anda. Okay. untuk C ya. Apakah perbezaan dia? Dividen share keutamaan bersifat kumulatif. Ha, tadi cikgu terangkan kumulatif dan diberi keutamaan menerima dividen setiap tahun. Perbezaan share biasa pula tidak berhak menerima dividen tertunggak. Dividen tertunggak di sini maksudnya dividen yang tidak diterima pada tahun selepas sebelum ini, kamu memang tidak dapat. Dividen tertunggak inilah hanya share keutamaan dapat. Okay. So, sekian terima kasih ya. Thank you.